tapi ada orang yang berpendapat cakap kita orang ni hamba duit. Okey, pada aku, jujurlah aku cakap, pada siapa-siapa pun semua ada komitmen. Semua ada tanggungjawab, iaitu semua ada corak planning kehidupan masing-masing. Busy day here at Woodlands Checkpoint, considering that it's a weekday. It's been lots of people going back and forth the border the whole day, and that's because a lot of Malaysians who work in Singapore came into work this morning and their bosses told them, turn back, go back home, pack up your things and be prepared to stay for the next 2 weeks at least. So that's what a lot of them did. From about 10 to 11 o'clock, there were a lot of Malaysians who were doing the backflow back into Malaysia, packing up their things, and that created a little bit of a traffic situation here in Singapore. We were seeing reports on motoring Telegram chats and back into Malaysia after 6 p.m. They were carrying laptop bags, and some of them earlier in the day also had told us that they had been asked by their bosses to come back to Singapore, pick up an iPad device, for example, a company-issued device, and go back to Malaysia and continue working from home. So all those arrangements are there for them. Largely, there's been a sense of calm, maybe a sense of urgency, definitely, but also this sense of uncertainty. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya lagi, Brother Bay, dalam cerita kita ke Bro Midi channel. Jadi hari ini kita berbual sekejap dengan sahabat saya yang berada di negara jiran di Singapura. Dia bekerja sebagai Bus Captain di salah sebuah syarikat di Singapura. Jadi kita borak-borak santai hari ini berkenaan dengan suasana COVID di Singapura. Ya, Right. Kenalkan diri anda. Okey, Assalamualaikum semua pada yang follow YouTube sahabat aku ni. Aku hulu ke hilir channel guys. Support dia. Sebab aku pun terkejut juga ni. Tiba-tiba pagi-pagi dia call, dia cakap nak video call. Apa pasal? Tiba-tiba dia tengok dia ada buat YouTuber. So, moga sukses Aku doakan kau sukses. Permulaan yang baik. InsyaAllah aku follow belakang. Right. Nama aku Midi, Muhammad Midi bin Masabri. Kerja sebagai Bus Captain di Singapura dalam company SMRT Buses Limited. So kerja dekat SMRT lebih kurang 5 tahun. Masuk Singapura starting daripada 2010. Tapi macam-macam kerja lah, daripada video, daripada McDonald, barulah aku pergi ke bus. So sekarang aku Bus Captain di Singapura. So macam mana keadaan dekat Singapura, macam mana sekarang ni kerja? Tak ada lah, aku pun tahu last minute lah Dia macam aku balik kerja time tu, aku sebelum dia nak tutup custom dia dia tiba dapat tahu daripada grup WhatsApp tempat kerja kan. Lepas tu dengan tengok dekat berita semua pasal custom nak tutup kan, kira last minute juga last minute. Dan aku terus macam alamak, macam mana siang ni Aku tanya pada bini aku, macam mana ni, mungkin tak boleh balik kan, custom tutup, mungkin pergi kerja terus kerja je ni kat sana kan, dengan tempat homestay tak tahu kat mana, mungkin tak memang tak tahu apa-apa. Memang aku terus orang kata, bini aku bercakap tak apalah bang, pergi je lah jap. So aku pun bini aku yang packingan barang dengan seketul beg kecil je. Satu beg kecil je, dalam tu ada berapa helai baju je aku bawa. Bini aku pun packingan dengan tak ada makanan, tak ada apa semua tau. Tak orang kata tak expect. Sebab aku tengok juga dekat dalam kau punya Facebook ni. Tengok dalam keadaan beg yang kecil satu tu, tak macam orang nak duduk sana. Mula-mula kan asalnya kan dulu kan rasanya untuk seminggu kot, 2 minggu kot asalnya lah mula-mula perancangannya kan. 18 hari bulan tu aku kerja shift petang. So patutnya aku habis kerja lebih kurang dalam siap pagi dalam pukul 1.40. 1.40 itu 18 bulan. 1.40 pagi 18 bulan ke 1.40 pagi 2 bulan? 1.40 pagi 2 hari 19 hari bulan. 19 hari bulan. So maknanya balik ambil barang tu masuk balik. Tak ada, aku tak balik. Aku pergi kerja daripada tengah hari tu.
bini aku dah packingkan barang baju aku semua. Terus aku masuk awal lah, pergi kerja awal. Betul-betul aku terus kerja sampai petang, sampai habis shift, lepas tu aku terus stay. Tunggu nasib kan, apa jadi kan. Memang dah ada ura-ura lah masa tu. Dah ada lah tu. Kira last day tu lah, sebelum aku nak pergi kerja kan, sebab aku kerja petang. Jadi aku dah prepare bag kecil dulu lah. Sebab aku memang tahu aku takkan balik terus kan. Oh, so memang dah ada cerita-cerita lah masa tu untuk stay kat sana, akan apa, pintu custom akan ditutup semua sekali lah. Masa tu dah ada cerita je lah. Dah tahu cerita lah. Tapi cerita tu yang pasal custom Singapura boleh masuk ke tak boleh keluar tu, itu tahu last minute tau, last day tu, 18 hari bulan tu baru aku tahu. Sebelum ni ingat macam okay, kita pergi kerja, mungkin PKP ni tak kacau kita lah, tak kacau macam kita orang nak pergi kerja. Untuk orang yang kerja lah. Yeah, kita boleh keluar balik JB ke apa kan, tapi punya tak boleh. Nasib baik bye. Kalau tidak, pakai karung hoodie je aku pergi bus stop. Tapi aku ada dengar kata ada yang tak sempat ambil baju. Betul? Tak. Ada juga yang betul lah. Yang mana yang kerja pagi kan. Sebab diorang nak balik petang tu pukul 3 pukul 4 takut malam jam. Jadi diorang tak boleh masuk pasal gate tutup pukul 11. Jadi diorang tutup stay terus lah. Ada yang jenis takut macam diorang fikir macam balik boleh ambil baju dan diorang masuk balik kan. Tiba-tiba diorang stuck tau. Ada yang sampai pintu custom tapi tak boleh masuk. Member kita. Sebab diorang ingat sempat tau. Macam kalau aku kerja pagi pun aku fikir balik dulu ambil baju semua ni kan. Ingat sempat tau. Sekali tak sempat macam mana. Kesian juga pada sama-sama kita kan yang tak dapat masuk. Macam PR ke Singaporean daripada Malaysia kan, nak balik Singapura, diorang masih boleh masuk lah. Macam daripada Malaysia pun diorang nak balik ke macam kita orang pun kalau nak balik Malaysia pun boleh je, tak ada masalah. Boleh balik. Tapi sekarang ni dah PKP dah 3 kan, untuk Singapura pun dah strict. So diorang more pada macam kau nak kena minta daripada MOS ke MOA gitu lah. Aku tak sure sangat. Lepas tu kena ambil surat daripada company kena buat surat approve baru boleh keluar. Bila dah keluar tak boleh masuk balik lah. Kita kena tunggu sampai habis PKP lah. Lepas tu kena quarantine 14 hari. Nanti dah habis PKP masuk Singapura balik pun kena quarantine lagi 14 hari. Ini hotel yang baik lah. Bukan kata kalau kita nak stay hotel sini sampai sebulan memang tengok cakap terus terang aku cakap aku tak mampu lah kan. Tapi terbaiknya government Singapura dengan LTA, lepas tu dengan company lagi providekan kita orang stay tempat hotel yang macam ni kan. Memang orang kata memang luar biasa baik. Yeah. Masa first kita orang dekat Singapura 18 hari bulan tu, dan malam tu dia bawa kita orang pergi hotel. First bagi bulan lah, aku macam bulan lah dengan beradak ni, kita orang pergi courtyard hotel tu dekat Novena. Courtyard hotel, lepas tu kita orang stay sampai beberapa bulan dari tu, dan baru kita pindah ke Ramada. Sebab courtyard tu diorang nak ambil, government ambil untuk quarantine sebab dekat dengan hospital kan. So kita orang transfer hotel. Diorang ada letak, asalnya diorang letak stiker tau, dia jarakkan apa ni dekat tempat duduk kan. So macam bahagian bas tu macam sebelah ni tak boleh duduk, dan belakang sebelah kiri duduk, belakang lagi sebelah kanan duduk. So selang-seli lah kan. Kemudian diorang taruh stiker. Bila diorang taruh stiker ni, ada yang netizen aku tak tahu macam mana kan, dia duduk juga atas stiker tu kan, dan stiker tu melekat dekat diorang punya seluar tau. Lepas tu banyak yang dekat bas dah hilang lah stiker tu. So lepas tu diorang baru tukarkan kepada tangkai, letakkan dekat atas sidang. Ada lah, jarak sosial mesti ada punya. Mana-mana kedai makan dan semua. Cuma kita orang ni masih bebas lagi lah. Boleh pergi beli-beli barang ke. Kita orang boleh kata jalan lagi. Cuma nak kena distance lah, jarak 1 meter. Kat interchange sekarang dah strict dah. Semenjak yang Singapura naik kan, mendadak tau, 7,000, 8,000, 10,000 dengar sekarang 12,000 atas aku kan. Sekarang dah strict lah. Foreigner dia orang berapa orang je, tak ramai lah. Tapi banyak dormitory lah. Tak boleh lah. Kau jangan lah masak dalam hotel, nanti kita tangkap di 300. Kita orang ni duit ni nak cari untuk ramai orang tau. Kau agak-agak kau. Kita orang semua baik-baik tau. Kita orang tak ada masak tau, tak ada apa. Kita orang jujur semua, kita orang beli luar punya.
Sebab company dah cakap jangan masak dalam hotel. So kita orang tak masak. Tak ada masak. Dia orang shopping sini asal jadi Singaporean lah tukar IC. Tapi LTA ada bagi duit. LTA ke company aku pun tak tahu sangat. Aku ambil je orang bagi kan. Ambil lah. Dia orang ada tak cakap aku dengan dia untuk worker Malaysia je dia orang standby untuk $50, $50. Dia bagi setiap kali gaji. Macam sini 2 minggu sekali kan. Dia masuk dalam gaji lah. Tapi company ada deduct sikit lah. Sebab kita orang itu dapat lebih kurang $20 satu hari. Sebab $30 company ambil untuk coverkan hotel. Yeah. Tapi tak ada guna duit sendiri lah. Okey lagi lah. Soalan ni keras weh. Kan? Agak kasar macam aku kalau aku nak jawab pada orang-orang yang berfikiran macam itu pun. Mungkin dia boleh hadap lah lepas aku cakap ni kan. Okey lah. Pada pendapat aku, persoalan kau tanya kenapa kita orang kat sini. Tapi ada orang yang berpendapat cakap kita orang ni hamba duit. Okey, pada aku jujurlah aku cakap. Pada siapa-siapa pun semua ada komitmen. Semua ada tanggungjawab. Iaitu semua ada corak planning kehidupan masing-masing. Kan? Okey, let's say macam pada part aku akan tanya lebih kepada wife aku dan kepada family aku, mak aku, bapa aku. Kan? Sebelum aku nak buat keputusan duduk sini, kan? Aku tanya diorang dulu. Awak nak saya kerja ataupun awak nak saya duduk rumah? Saya tak payah masuk. Wife aku terus laju je cakap, pergi je lah kerja B. Kan? Kita ada komitmen. Pergi je, tak apa. Saya boleh handle anak-anak. Kan? Sebab bini aku pun dah biasa handle uruskan anak aku sendiri. Kadang sebab aku pun busy. Kan? Dengan kerja kat Singapura. Betul dengan aku buat dari bisnes lagi apa semua. So memang aku kurang masa dengan anak-anak. So bini aku dah biasa. Kan? Bini aku dah tak ada masalah bab tu. Lepas tu aku telefon mak aku dan aku tanya mak aku, mak, abang nak kena masuk Singapura ni. Kan? Mungkin abang tak balik. Mak rasa macam mana? Abang nak pergi tak? Mak aku terus automatik cakap, pergi bang. Kan? Kau adalah tulang keluarga. Kan? Itu adalah sumber rezeki kau. Kalau kau tak kerja, kalau kau let's say macam sekarang PKP mungkin tak tahu sampai bila kan kerajaan nak buat. Nanti siapa nak tanggung adik-adik kau? Siapa nak tanggung mak dengan abah? Siapa nak tanggung anak-anak kau, family kau, semua. Kan? Sebab semua orang macam aku cakap, semua orang ada komitmen. Komitmen cuma perbezaan komitmen dia. Komitmen yang besar ke komitmen yang kecil. Kan? So sebab tu ada juga aku baru masuk 2-3 hari lah. Kan? Bini aku dah sibuk mesej aku. Cakap, aduh, penat lah nak jawab ni. Orang asyik tanya je, awak ni tak balik ke? Awak ni tak balik ke? Awak masuk Singapura ke apa semua kan? Lepas tu ada juga yang kata yang upload status menyatakan orang yang masuk kerja Singapura tu, macam aku, adalah kita orang ni hamba duit. Kan? Terkejut sangat duit, tinggalkan family apa semua kan? Kan? Tapi aku rasa yang orang yang cakap macam ni, diorang ni nak kena refresh balik otak diorang tau. Kalau nak cerita, okey, contoh aku bagi contoh lah kau desing kau tengok askar lah, dia orang kahwin, dia orang ada anak-anak 7-8 orang apa semua. Tapi bila kerajaan seru pergi berperang, kau rasa dia pergi tak? Ataupun dia akan duduk rumah dengan anak-anak dia? Dia tanggungjawab kita nak bagi nafkah, kita nak bagi orang kata punca rezeki kita ni maintain kan? Sebab kita dengan anak-anak, orang kata tulang depan tau kan? Kita dengan adik-adik kita, dengan family kita, dengan orang sekeliling kita, kita ni tulang depan. Kalau kita ni orang kata lemah, lepas tu kita ni sentiasa buat keputusan orang kata yang otak centik lah kan? Terus alamak, tak apalah aku duduk dengan family aku kan? Kerja mana-mana boleh cari, rezeki mana-mana boleh cari. Betul, rezeki mana-mana kita boleh dapat kan? Tak ada masalah. Allah tu orang kata luas untuk kita cari rezeki. Tapi Allah nak kita usaha kan? Berfikir, usaha. Tapi alhamdulillah aku kat sini, aku masuk, yalah tempat semua siap. Lepas tu apa yang aku fikir sebelum masuk tu lagi satu special masa aku sebelum aku nak packing barang tu, aku nak tinggalkan anak bini aku dan aku dalam kepala otak aku akan cuba fikir apa tau, mungkin ni adalah aku seorang je yang akan bekerja dalam keluarga aku yang besar macam gitu. Mungkin orang kata bini aku, mak aku suruh aku masuk ni disebabkan orang kata mungkin aku yang seorang je akan dapat pendapatan masa dalam PKP ni.
untuk bantu keluarga aku. Keluarga aku besar aku ada 7 orang adik-beradik. Aku ada bapa aku yang kata tak sihat, pencet cikgu. Mak aku pun tak sihat juga, tapi masih bekerja lagi sebagai cikgu. Adik-adik aku masih kecil lagi anak-anak aku masih kecil. Bini aku pun semua suri rumah, full suri rumah semua kan. Tapi Alhamdulillah kerana aku masuk, orang kata family luar, kawan-kawan yang mana memang memerlukan, maknanya inilah rezeki korang. Yang kita orang kat sini, macam aku kat sini dia say, kan, inilah rezeki untuk korang, bukan untuk aku. Aku ni, orang kata Allah dah gerakkan aku masuk dalam Singapura, kan, untuk bekerja, untuk cari orang kata pendapatan, dan aku dapat pendapatan ni, ini semua untuk korang baik, bukan untuk aku, kan. Semua dah tulis nama-nama korang semua. Yang tak masuk aku tengok, tak tahulah betul tak kan. Dalam lebih kurang dalam 200 orang ke 100 lebih gitu yang tak masuk, yang tak dapat masuk. So ramai juga orang tu ramai lagi kan. Tapi diorang macam sebelum ni lagi ramai kalau kau tengok masa PKP tengah buat Malaysia, Singapura punya shopping mall penuh siap ada offer lagi kasut. Kasut Reebok dua pasang $55. Kau rasa murah ke tak murah? Original Reebok shopping sakan majority member kita beli. Termasuk aku sekali. Betul, ada sini lagi macam naik train pun mula-mula pun ramai. Sekarang pun dah social distance, dah ada jarak, betul, dah ada LTA jaga semua kan. Kena tangkap maut $300 dan aku 300 ke 1000 aku tak sure 300 ke 1000 social distance kalau kena tangkap. Sekarang tak, sekolah tutup, shopping mall jual baju ke apa semua tutup. Okay, rasa okay. Setakat sampai sini saja dulu. Terima kasih pada Bro Midi yang ada kat Singapura. Jadi nak ucapkan selamat maju jaya di sana. Bertugas, thank you. Semoga dapat bertugas dengan lebih baik, dapat menyumbang untuk keluarga, untuk syarikat. Akhir katalah daripada Bro Midi. Okey akhir kata selamat menyambut Ramadan ni kan. Kita Ramadan je kita dekat overseas. Kepada semua kepada member, family, sahabat-sahabat yang tengok video ni semua. Dan mungkin kita akan beraya juga macam ni juga. Dan tak mustahil Okey tak ada apa-apa habis aku dah cakap. Cuma tu je lah, yang mana yang mindset fikir kita orang kat sini ni hamba duit. So korang boleh buanglah mindset tu. Sebab kita orang kat sini, kita orang fikir anak bini, kita orang kuatkan semangat kita orang kat sini sebab anak bini, sebab mak ayah, adik-beradik keluarga semua. InsyaAllah. Lupa nak cakap tadi aku ada buat saluran bantuan personal. Dan Alhamdulillah sekarang dah ada 13 orang yang join aku sama-sama untuk salurkan bantuan dekat Johor. Cuma kita orang tak ada invite, tak ada apa lah. Ni semua atas orang kata niat masing-masing Cuma aku ni menggerakkan tim ni je. So mana-mana yang akan sampai bantuan ni pada korang nanti, yang akan ada dengar kita orang macam mention Bus Captain, itulah saluran daripada kami semua. Baik. So tak sabar nak makan tu. Apa tu? Dah pukul 4 lebih. Baik. Aku Kalau dekat Malaysia sekarang dah pukul 5 dah ni. Biasanya aku pukul 5 macam ni, aku nak tunggukan waktu buka tau. Aku tidur bini aku ataupun mak aku yang siapkan makanan. Dan dia kejut-kejut je, bang bangun buka. Aku terus pergi dapur je, siap terus makan je tadi. Okay. Selamat maju jaya. All the best. Right, kau pun sama Selamat maju jaya Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum. InsyaAllah.